الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا Innuwa al-Sami'ul basir Fadzil, Ustaz, Yahya, Yaqub, Pengurusi ataupun pengacara Majlis kita pada malam ini, tetamu kita yang kita raihkan pada malam ini, berbahagia, Al-Akh Muhammad Nadir An Nuri, pengasas kepada pertubuhan NGO Cinta Gaza Malaysia, berbahagia Datuk Dr Abu Anas. Musyrif uh, Pondok Sungai Durian juga pengurusi Yayasan Pondok Sungai Durian Fadil Dr. Bunyamin Mudir Madrasah Muhammadiyah Ahli-ahli jatuh -ahli kuasa masjid Guru-guru dan Para pelajar muslim dan muslimat Yang dikasih dan dihormati sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita merafakkan syukur kita kepada Allah SWT Kerana pada malam ini kita dapat bersama dalam satu kuliah khas tajuk kita ialah Ramadhan di Palestin. Oleh kena, oleh kena Ramadhan tak lama lagi. Biasa kita Ramadhan pak kita Ramadhan di Malaysia. Kita tahu lagi mana suasana. Tapi malam ini kita bawa khas saudara Nadir yang menetap di Palestin di Gaza. Selama sudah pun masuk tahun yang ke-10. 10 tahun dia mentak di Gaza. Kita duduk dengar cerita jauh-jauh melalui Facebook, melalui YouTube, kita dengar berita. Tapi hari ini saudara Nadir dapat hadir di sini dan insya-Allah dapat berkongsi bersama. Khususnya kepada kita warga Kuala Krai dan juga para pelajar di Pondok Sungai Durian ini. Boleh bagi semangat kepada anak-anak kita, pelajar-pelajar kita khususnya dalam memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Karena kita belajar ilmu bukan sahaja untuk mempelajari ilmu tetapi kita nak memperjuangkan ilmu kita, meneruskan risalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah uh, matlamat kita pada malam ini dan uh, bumi Palestin adalah bukan jauh daripada kita. Jauh di sudut jaraknya tetapi dekat di hati kita. Kerana Palestin khususnya Masjid Al-Aqsa adalah merupakan kiblat kita yang pertama dan adalah merupakan tanah suci kita umat Islam yang ketiga selepas Masjid Al-Haram Masjid Nabawi dan yang ketiga adalah Masjid Al-Aqsa itulah tempat yang merupakan dekat di hati kita yang biasa kita dalam bulan Rajab kita akan biasa duduk dengar ceramah berkaitan Isra dan Mi'raj. Mi'raj Nabi, Isra Mi'raj Nabi ini berlaku di antara dua masjid iaitu Masjid Al-Haram dan juga Masjid Al-Aqsa. Dua masjid ini memang dekat dengan kita. Walaupun kita tak dapat pergi ke Masjid Al-Aqsa, tetapi kita tetap bersama dengan Masjid Al-Aqsa yang perjuangan kita walaupun mungkin sekecil saja, mungkin tak sama mana doa kita, sumbangan kita, tetapi insya-Allah dengan sumbangan yang sedikit ini bila kita gabungkan jadi besar untuk memastikan usaha kita doa kita insya-Allah akan dimakbul oleh Allah Subhanahu wa taala bagi sama-sama membebaskan Masjid Al-Aqsa dan kita sama-sama boleh menunaikan sembahyang di sana insya-Allah. Ambo saya bagi ucap ucap terima kasih kepada Fadil Datuk Dr Abu Anas yang dapat menyediakan ruang kita pada malam ini. Terima kasih juga kepada saudara Nadia Nuri yang mari jauh pusing seluruh Malaysia. Dua hari ini di Kelantan dan hari ini di Kuala Raya Alhamdulillah Yang dapat hadir bersama kita untuk menyampaikan ceramah kepada kita Dan kuliah khas kepada kita pada malam, malam ini Terima kasih, semoga majlis kita ini bermanfaat untuk kita semua InsyaAllah Akul Qawli Hadha Wa Astaghfirullahalazim Wa Alaykum Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulil Rabbil Alamin Nabiina wa Habibina wa Qudwatina Muhammad Ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du Yang dihormati al-Fadhil Ustaz Adi Yahya selaku pengacara majlis Yang dimuliakan Ustaz Abdul Latif ahli parlimen Kuala Krai ahli majlis syura Madrasah uh, Pondok Sungai Durian Ustaz Dr Bunyamin mudir dan semua para asatizah dan juga tetamu jemputan kita Ustaz uh, Nadir An-Nuri dan uh, semua muslimin dan muslimat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita pada malam ini Iaitu 24 Syaban 1443 Bersamaan dengan 27 Hari bulan 3 2022 Kita dapat adakan satu majlis uh, cerita ataupun pengalaman saudara Nadir yang berada di bumi Palestin yang beberapa lama dan dia pun sudah jadi separuh daripada ahli Palestin kerana dia sudah ada isteri pun orang Palestin anak pun berlahir di Palestin maka separuh dia sudah jadi Palestin Palestini Malizi Alhamdulillah Ahlan wa Sahlan jadi para jemaah sekalian Ana hanya mengucap ahlan wasalan selamat datang dan alhamdulillah kita juga ucap terima kasih kepada warga Masjid Ar-Rahman Pondok Sungai Durian yang Musliminnya, yang muslimaknya yang telah mengholorkan tabung untuk uh, sedikit sumbangan kepada sahabat-sahabat kita, saudara kita di Bumi Gaza yang kita akan serahkan di akhir majlis nanti insya-Allah. Jadi kita kata jazakumullahu khairan dan kita sentiasa doa kita sentiasa bersama dengan umat Islam di Palestin ada saja isu Palestin kata orang sentiasa di hati Palestin fi qulubina kerana dia menjadi uh, apa ni kiblat yang pertama umat Islam dan yang dikatakan tanah haram yang ketiga dalam dunia ini Muslimin dan muslimat para jemaah sekalian itu jelah ucapan kita mudah-mudahan ada manfaatnya majlis yang kita adakan pada malam ini uh, terima kasih kepada saudara Nadir yang sudi hadir ke masjid kita dan juga pejabat ahli parlimen Kuala Krai yang menguruskan uh, perjalanan dan juga kehadiran saudara Nadir ke pondok kita ini uh, jazakumullahu khaira sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل الأقدة من لساني يفقه قولي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وفي كل زمان يا رب العالمين مكسيه مرسي مجلس Yang saya hormati dan saya kasihi Dr. Datuk Dr. Abdul Basit Mushrif Pondok Sungai Durian Yang saya hormati dan saya kasihi Al-Fadil Ahli Parlimen Kuala Kerai Ustaz Abdul Latif Mudi Pondok Ustaz Bunyamin Tuan-tuan, puan-puan, adik-adik yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah sekalian. Hari ini marilah kita sama-sama pertama sekali memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dalam ruang waktu yang diberikan kepada kita dapat kita berkumpul bersama-sama bercerita tentang sebuah isu yang sangat dekat dengan hati orang-orang Islam. Sebuah isu yang selalu kita dengarkan, dibincangkan di radio, di televisyen, di media sosial, selalu menjadi sebut-sebutan contoh inspirasi dan teladan kepada mereka yang mencintai dan merasai kesakitan dan keperitan yang sedang dilalui oleh umat Islam saudara-saudari kita yang berada di luar daripada bumi Malaysia dan hari ini kita sangat bertuah kerana kita berada bersama-sama dengan adik-adik yang mengabdikan diri kalian masing-masing berada di sebuah pusat pengajian Islam berada bersama-sama dengan orang yang baik-baik berada bersama-sama dengan guru-guru yang nakkan kebaikan untuk kalian diatur dan diurus kehidupan kalian untuk menjadi orang-orang yang hebat yang bakal mewarisi perjuangan yang telah dimulakan oleh orang-orang sebelum daripada kalian hari ini saya agak gementar bercakap di harapan kalian Biasanya kita pergi ke mana-mana ni bercakap tentang Palestin dengan membawa semangat orang Palestin Tak ada masalah siapa ada di harapan kita kita cakap semua benda dan kita cakap dengan lantang Tetapi hari ini saya gemetar selain daripada adik-adik yang hebat yang belajar di pondok ini kita ada banyak tokoh-tokoh ilmuan tak ada Abu Anas Al-Madani Abdul Latif Al-Baghdadi Al-Urduni Bunyamin Al-Syami ramai sangat ulama yang ada di depan kita ni sampai kita ketawa lutut nak bercakap tetapi tuan-tuan dan puan-puan adik-adik yang saya kasih sekalian insya Allah hari ini kita bukan nak berkongsi ilmu sangat sebab ilmu tak banyak tetapi serba sedikit insya Allah ruang waktu yang kita diberikan Kita akan kongsikan bersama-sama dengan adik-adik pengalaman Berada di bumi Palestin dan tahun ini Alhamdulillah tahun 2022 Tahun ke-10 saya berada di bumi Palestin dan tinggal di sana Dan hari ini bila kita bercakap tentang isu Palestin Tak banyak perbezaan dengan kita bercakap tentang isu Palestin 10 tahun yang lepas bila kita berjumpa dengan penceramah yang bercerita tentang isu Palestin, mereka akan mengatakan benda yang sama. Mereka akan ceritakan tentang peperangan yang berlaku, tentang penderitaan penduduk-penduduk yang berada di sana. Dan akhir sekali biasanya mereka akan simpulkan bahawa ada benda-benda yang perlu dilakukan oleh umat Islam yang berada di luar dengan ceramah, penerangan, dengan kempen-kempen boykot, dengan sedekah dan sebagainya. Tetapi hari ini insya Allah kita membawa isu Palestin dari sudut pandang orang-orang Palestin. Pengalaman yang kita garap bila mana kita berada bersama-sama dengan mereka dengan kepedihan, kesakitan, keperitan yang mereka lalui. Khususnya tak kala kesakitan dan kepedihan itu dilalui di luar daripada waktu peperangan. Orang Islam yang berada di luar daripada Palestin bila dia dengar berlaku peperangan di bumi Palestin tersebar di media sosial Gaza under attack Gaza under attack maka dia akan semangat untuk mengambil tahu apa yang berlaku di sana Bila dia dengar bahawa ada darah para syuhada yang mengalir maka dia akan semangat untuk tahu apa yang berlaku di sana Bila mana dia dengar ada anak-anak yatim yang hasil Peperangan yang berlaku maka dia akan berminat nak ambil tahu apa yang berlaku di sana. Tetapi itu kecitanya dalam keadaan yang biasa. Mereka tidak dapat merasakan kesakitan yang sedang dilalui oleh orang-orang Palestin yang telah 73 tahun dijajah. Yang telah berada di dalam kepungan sejak tahun 2006 di bumi Gaza. Yang elektriknya di bumi Gaza sehari 8 jam. 16 jam seterusnya akan putus Pegawai-pegawai kerajaan yang bekerja dibayar gaji 30% daripada gaji mereka setiap 50 hari Anak-anak yang sakit di rumah tak dapat dirawati Lalu mati di harapan ibu dan ayah mereka dalam keadaan sakit dan terus sakit dan terus sakit Maka tuan-tuan dan puan-puan Ada adik, adik yang dirahmati oleh Allah sekalian Kita selalu sebutkan kalau kita tak kenal maka kita tak cinta Dan kalau isu Palestin kita tak kenal Kita tak baca sirahnya Kita tak tahu perjuangannya Kita tak tahu asal usul masalahnya Maka kita tak akan dapat cinta kepada isu Palestin. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan Hari ini kita nak membelak sedikit sejarah Tentang Palestin. kenapa ia dijajah Kenapa ia dipilih Kenapa ia kekal berkuasa sehingga ke hari ini? Dan biasa bila kita sebutkan isu Palestin, kita akan didedahkan dengan beberapa istilah. Dengar betul-betul, yang bawa buku tulis balik bagi tahu dekat orang kampung, bagi tahu kat kawan, bagi tahu kat jiran supaya mereka juga boleh mencintai isu Palestin. Biasa bila kita dengar tentang isu Palestin, kita dengar tiga istilah istilah Yahudi istilah Israel dan istilah Zionis tiga istilah yang dekat-dekat tapi berbeza yang pertama sekali bila kita sebutkan Yahudi kita perlu tahu bahawa Yahudi itu dia mungkin merujuk kepada dua benda sama ada dia merujuk kepada sebuah bangsa ataupun dia merujuk kepada agama bangsa Yahudi atau agama Yahudi agama Yahudi agama yang pelik warisan daripada ibu sebelah ibu amalan yang macam-macam hari Sabtu banyak amalan mereka yang pelik-pelik antaranya kalau belum pasang barang elektrik di rumah tak boleh pasang sampai hari habis hari Sabtu kalau dah pasang tak boleh padam wanita dia tak boleh dengar direct pengisian ilmu daripada syekh Tak boleh bersemuka dan tak boleh dengar direct daripada orang yang menyampaikan ilmu. Macam-macam amalan yang pelik. Dan amalan yang sebenarnya sangat susah untuk dituruti. Dan Yahudi juga dia merujuk kepada bangsa. Yang mana bangsa Yahudi ini dia sebahagian daripada bangsa yang lebih besar. Namanya bangsa Israel. Israel ni datang dari mana? Datang daripada sejarah dan sirah para ambiak bermula pada zaman Nabi Ibrahim alaihis salam Nabi Ibrahim alaihis salam berkahwin dengan dua orang wanita Seorang disebut sebagai zaujah isteri Seorang lagi seorang hamba yang dikahwini namanya jariah ataupun disebut sebagai jariah Isterinya bernama Sarah Jariah bernama Hajar Perkahwinan Nabi Ibrahim dengan Hajar melahirkan anak yang bernama Nabi Ismail dan Nabi Ismail merupakan ayah kepada semua bangsa Arab yang ada yang hidup pada hari ini. Perkahwinannya dengan jariah yang bernama Hajar melahirkan seorang nabi namanya Ishaq. Dan Ishaq melahirkan seorang nabi namanya Yaqub. Yaqub alaihis salam nama lainnya apa? Nama lainnya Israel. Jadi sebenarnya Israel tu nama lain kepada Nabi Yaakob AS Yang berkahwin dengan seorang wanita namanya Rifka Melahirkan 12 orang anak Yang dikenali dengan gelaran Asbab Bani Israel Ataupun disebut Akwam Bani Israel Kaum-kaum Bani Israel Dan kaum-kaum Bani Israel ini 12 orang ni yang biasa kita dengar kisah mereka Bunyamin Nabi Yusuf alaihi salam dan adik-beradik mereka yang mana mereka ini adalah asal usul kepada semua orang Yahudi yang ada pada hari ini. Dan istilah Yahudi ini adik-adik biasanya digunakan di dalam al-Quran merujuk kepada sebahagian bangsa Israel dengan konotasi yang tidak baik. Sifat yang buruk orang Yahudi disebutkan dalam al-Quran dengan istilah Yahudi dia tak guna Israel Contohnya ayat yang biasa kita dengar A'udzubillah minasyaitanir Walan tarda ankal yahudu walan nasara Apa sambungannya? Apa sambungannya? Adik-adik Walan tarda ankal yahudu walan nasara Hatta tatta bi'amillatahum Orang Yahudi, orang Nasrani dia tidak akan sekali-kali reda dengan kita melainkan setelah kita mengikuti agama mereka. Yahudi. Allah tak pakai istilah Israel. Yang ketiga pula istilah yang disebut sebagai Zionis. Dan Zionis ni sebenarnya hanyalah sebuah ideologi politik. Yang ditimbul ditimbulkan oleh para pemikir Yahudi penghujung tahun 1860-an. 1860-an timbul idea untuk mewujudkan sebuah negara khusus untuk orang-orang Yahudi. Dan istilahnya itu ideologi Zionis. Dalam bahasa Arab disebut sebagai As-Suhyun, As-Suhyun. Maka orang-orang Zionis ni bukan semuanya berbangsa Yahudi. Maksudnya ada orang yang menyokong penubuhan negara haram untuk orang-orang Yahudi, dia bukannya orang Yahudi. Contohnya Zionis yang ada di US ataupun yang ada di UK. Dan pada masa yang sama, tak semua orang Yahudi adalah orang yang menyokong ideologi Zionism. Ini kita akan ceritakan sekejap lagi. Tahun 1860-an timbul idea tersebut. Tahun 1897, mereka mengadakan The First Zionist Congress. Kongres Zionis yang pertama. Oleh seorang tokoh Zionis yang namanya kita biasa dengar Theodor Herzl. Dia buat the first Zionist Congress dan ketika itu mereka memikirkan beberapa buah negara yang nak dirampas dan dijadikan sebagai tanah haram Israel. Antara negara yang mereka fikirkan dan cadangkan negara Argentina. Negara lain yang mereka cadangkan negara Uganda. Tapi last-last mereka pilih negara yang bernama yang bernama Palestin. Sebabnya apa? Ada dua sebab yang besar. Yang pertama sebab agama di mana tanah Palestin adalah tanah yang pernah orang-orang Yahudi duduki. Dia pernah kuasai. Dia pernah bangunkan the first and second kingdom. Pada zaman para anbiya yang terdahulu mereka bangunkan negara-negara mereka di bumi Palestin tersebut sebelum akhirnya dikuasai dan dijajah oleh Rom ditinggalkan 2000 tahun dan hari ini mereka datang dan sebut bahawa bumi tersebut adalah bumi milik mereka. Mereka juga sebut bahawa bumi Palestin yang perlu kita jadikan sebagai tanah Israel sebabnya dalam kitab Taurat mereka disebutkan bahawa orang-orang Yahudi dia perlu berhijrah daripada seluruh dunia pergi ke bumi Palestin dan duduki bumi Palestin. Suatu hijrah yang istilah dalam bahasa Hebrew mereka, bahasa Ibrani mereka ialah aliyah. Aliyah. Aliyah ni maksudnya apa? Maksudnya perpindahan daripada tempat yang kurang baik, tempat yang rendah kepada tempat yang tinggi, tempat yang lebih hebat. Dan bayangan tempat yang lebih hebat itu ialah bumi Israel, bumi Palestin yang mereka jajah. Tetapi hakikatnya adik-adik dalam kitab Taurat disebutkan bahawa aliyah itu hanya boleh berlaku selepas turunnya Al-Masih. Bukan sekarang ini. Dan bila mana mereka mengasaskan tanah haram Israel pada hari ini sebenarnya dia melambatkan turunnya Al-Masih dalam agama mereka. Sebab itu kalau kita tengok demonstrasi yang dibuat oleh orang-orang Palestin di negara-negara barat contohnya turut dihadiri dan diikuti oleh orang-orang Yahudi yang pakai topi hitam, segbennya panjang. Orang Yahudi ini disebut sebagai orang Yahudi Haredim. Orang Yahudi yang kuat agama mereka dan mereka tahu bahawa ayat tersebut telah disalahgunakan. Jadi bila disalahgunakan, Orang-orang Yahudi sekarang ni maksudnya mereka menunggang agama Yahudi mereka untuk memenangkan ideologi politik mereka. Kemudian sebab yang kedua, mereka memilih bumi Palestin ialah sebab politik. Di mana Palestin sebelum daripada itu berada di bawah kekuasaan kerajaan Turki Osmania. Kemudiannya diambil oleh British dijajah dan diserahkan selepas daripada itu kepada UN United Nations akhirnya dibuat perjanjian untuk diberikan sebahagiannya kepada orang Israel sebahagiannya kepada orang-orang Palestin dan ketika itu bagaimana orang-orang Yahudi Zionis meyakinkan British bahawa bumi tersebut perlu diambil disebutkan kepada orang-orang British bahawa Palestin ni tempatnya sangat-sangat strategik. Kalau tengok dalam peta, dia berada di tengah-tengah dua kuasa Islam yang besar. Iaitu kuasa Islam Arab, negara-negara Arab yang berada di sebelah kanan peta seperti Syria, Iraq, Lubnan, Jordan dan sebagainya dan juga negara-negara Islam Afrika yang berada di sebelah kiri peta. Negara-negara seperti Mesir, Sudan, Maghrib Aljiria dan sebagainya. Maka orang British bersetuju. Dia kata betul. Letakkan satu kuasa yang asing di tengah-tengah, maka Islam dia tidak dapat bersatu semula dan tak dapat membangunkan semula khilafah yang pernah mereka bangunkan. Maksudnya orang ni daripada dulu lagi nak pecahkan agama Islam. Dan setiap tindakan mereka tujuan dia untuk memecah belahkan orang-orang Islam. Sebab itu orang, orang Islam tak pernah kuat. Dalam negara Palestin pun ya, dalam negara kita pun ya. Di negara Palestin, kalau kita tengok sejak daripada awal mereka mula melawan penjajahan British, dah mula berpecah belah. Dua keluarga yang besar. Keluarga Mufti Al-Quds ketika itu. Haji Al-Amin Al-Husaini. Haji Amin Al-Husaini Daripada keluarga Husaini Bergaduh dengan keluarga yang namanya Nasha Shibi Berebut siapa yang nak memimpin orang-orang Palestin untuk lawan British lah dua-dua -lah kalah British dapat menang ke atas Palestin Makanya adik-adik kalau orang tanya kepada kita isu Palestin ni bermula sejak bila? Betul, Perang pertama yang berlaku tahun 1948. Ketika mana berlakunya peperangan ke atas bumi Palestin dan pengusiran keluar lebih kurang 800,000 orang-orang Palestin daripada tanah asal mereka. Tetapi hakikatnya perancangan untuk menjadikan Palestin itu sebagai tanah mereka telah berlaku lama sebelum daripada itu. Dan bila mana tahun 1948 Bumi Palestin dicanangkan sebagai tanah baru negara baru yang bernama Israel. Ketika itu sebenarnya adik-adik mereka sudah bersedia dengan segala institusi-institusi mereka, badan-badan mereka untuk membentuk kerajaan. Tahun 1948, Nakbah berlaku dan diisytiharkan negara haram Israel oleh David Ben-Gurion ketika itu. Mereka sudah ada tentera. Sudah ada Israeli Defense Army mereka sebutkan atau Defense Forces IDF. Yang mana sebelum daripada itu mereka adalah kumpulan-kumpulan mafia yang bekerja di dalam Palestin menakutkan orang Palestin, menghalau orang Palestin, mengusir mereka daripada kampung-kampung. Mereka sudah ada badan-badan buruh yang tugasnya mengatur dan menyusun orang-orang Yahudi yang baru masuk daripada luar untuk membantu mereka terus dapat membina kehidupan daripada kosong badan yang bernama Histadrut Mereka sudah ada tabung yang cukup hebat untuk mengumpulkan dana membeli tanah Palestin yang disebut sebagai Jewish National Fund dan Jewish United Fund yang mana pengurusan tabung-tabung mereka cukup-cukup transparent setiap ringgit yang masuk mereka tahu digunakan ke mana dapat daripada mana kita orang Islam 73 tahun dijajah NGO-NGO Palestin masih lagi bergaduh ini belum audit ini belum audit ini baru edit dan macam-macam lagi maka adik-adik yang saya kasih sekalian tuan-tuan dan puan-puan Hari ini bila kita kenal isu Palestin maka kita mudah untuk perjuangkan Palestin. Sebab kita tahu bahawa apa yang dilakukan untuk mendapatkan tanah di bumi Palestin contohnya adalah benda yang sama yang dibuat di negara-negara Islam pada hari ini. Minggu lepas saya berada di Kedah. Seorang kawan dimaklumkan bahawa ibunya ada tanah bendang di Kedah, di Pinang. Dan tanah tersebut Nilai market value dia rm ringgit, Setengah juta Dia nak jual kepada Orang-orang Melayu yang nak beli Ditawarkan harga kepada dia rm ringgit. Take it or leave it Nak beli tambah sudah rm ringgit. Datang orang lain daripada bangsa lain Nak beli tanah tersebut daripada ibu dia dengan harga 1.2 juta ringgit. Dah kalau orang Melayu yang tak ada iman yang cari dunia dia akan jual tanah-tanah tersebut. Sebagaimana yang dibuat oleh sebahagian orang Palestin di mana mereka menjual tanah-tanah mereka kepada orang-orang Yahudi. Dijual tanah-tanah mereka kepada broker-broker orang-orang tengah yang tidak mereka ketahui siapa yang berada di belakang orang, -orang tengah tersebut sampaikan banyak sekali tanah orang-orang Palestin telah dijual kepada orang-orang Yahudi lama sebelum 1948 lagi. Kalau kita baca dan kenal sejarah Palestin maka kita akan tahu kalau beberapa tahun yang lepas ada cubaan untuk menghapuskan tulisan Jawi dan pengajaran Jawi di sekolah-sekolah kita. Orang Yahudi dekat Palestin ni buat lama dah. Nama-nama jalan yang dulunya dalam bahasa Arab ditukar kepada bahasa Hebrew. Untuk menghilangkan identiti orang-orang Islam. Dan menjauhkan mereka daripada agama orang-orang Islam itu sendiri. Orang-orang Yahudi mengkaji Al-Quran lebih jauh daripada orang-orang Islam. Ayah kepada Presiden Israel sebelum daripada ini namanya Ruvin Rivlin Presiden Israel ayahnya bernama Yusuf Rivlin Yusuf Rivlin kalau dalam Islamnya Yusuf dalam bahasa mereka Yusuf Rivlin ayah kepada Presiden Israel ini apa yang dia buat dia menterjemahkan Al-Quran daripada bahasa Arab diterjemahkan ke bahasa Hebrew daripada kulit ke kulit dan terjemahannya diiktiraf oleh Universiti Al-Azhar tujuannya apa adik-adik pasti dan pasti untuk membelak dan membaca lembaran-lembaran daripada Al-Quran untuk digunakan semula memerangi orang-orang Islam maka kalau kita kenal Israel kita tahu sejarah mereka kita kenal kelicikan orang-orang Yahudi maka kita akan sangat berhati-hati dalam apa yang kita lakukan Hatta di negara kita sekali Saya sampai ke bumi Palestin pada tahun 2013 Dan sebab saya berada di bumi Palestin ketika itu Takdirnya Sebab saya tak diberi peluang Ataupun tak mencari peluang untuk berada di tempat adik-adik pada hari ini Saya pergi ke Palestin kenapa? Sebab saya nak buat degree yang kedua dalam bidang syariah saya belajar di Universiti Malaysia Sabah selama 4 tahun dalam bidang sains merin sains merin ni kita kenal dengan ikan cakap dengan penyu cari ikan duyung sampai ni tak jumpa habis sains merin dalam tempoh 4 tahun kita duduk di bumi Sabah kita masuk keluar kampung jumpa dengan mu'alaf masuk ke gereja-gereja berjumpa dengan paderi dan kita rasakan walaupun kita ni daripada kecil berada dalam keluarga Islam mak ayah kita lepasan Islam syariah lepasan sejarah Islam kemudian kita masuk pula sekolah agama 5 tahun belajar agama Islam tapi bila berada di Sabah jumpa dengan orang yang tanya kepada kita contohnya tentang Trinity. Tuhan itu tiga dan bukan satu. Dia suruh kita bidas hujah tersebut. Kita kata Tuhan itu satu. Dia kata Tuhan itu tiga. Allah, anak Allah Jesus dengan Holy Ghost ataupun Jibril. Tenganga kita tak boleh nak bidas. Dia tanya kepada kita bila kita sebut kepada dia bahawa dalam Bible babi tak boleh dimakan. Bible pun sebut orang-orang Kristian -orang berhijab. Dalam Bible, dalam Bible ada sebut. Kita duduk dengan mereka tak boleh nak dakwah sebagaimana yang kita kehendaki. Maka kita sedar rupanya aku ni belajar Islam lama tapi ada kepincangan dalam ilmu yang aku belajar. Habis di Universiti Malaysia Sabah saya pergi ke Syria Duduk Syria selama satu tahun setengah Untuk buat Degree di dalam syariah Bermula dengan diploma Tiba-tiba perang tercetus Hari pertama saya sampai ke Syria Bulan 1 2011 Berlaku demonstrasi yang pertama menentang Bashar al-Assad Jadi setahun setengah tu duduk dalam suasana peperangan sedang berlaku di Syria tak boleh Nak keluar jauh-jauh Tetapi Alhamdulillah pengajian masih boleh diteruskan Duduk setahun setengah Kedutaan suruh balik ke Malaysia Pelajar-pelajar Malaysia Kita pun balik duduk 2-3 bulan Buat jauhlah Roadshow untuk membantu orang-orang Syria Akhirnya mak dan ayah bagi pilihan Suruh sambung Habiskan juga degree kedua dalam bidang syariah Yang telah dimulakan Disebut kepada kita Nak ngaji mana? Nak mengaji di Jordan ke? Di Mesir ke? Dalam Malaysia ke? Dan pilihan terakhir dibagi Atau nak mengaji di Gaza? Masa tu kita sebut Aku ni tua dah Lebih kurang 22 tahun dah masa tu Kalau mata-mata nak pergi mengaji Tak boleh nak buat kerja lain rugi kalau pergi ke negara-negara yang ramai sangat orang-orang Melayu, kadang-kadang duduk-duduk rasa tak boleh. Nak balik nanti bercakap bahasa Arab. Mesir masa tu nak pergi ada 12000 student Malaysia yang belajar di Mesir. Kata eh, Mesir ni dah macam Malaysia kedua. Ramai sangat. Lagi-lagi kalau orang Kelantan. Orang Kelantan ni dia duduk kat mana pun dia akan cari orang Kelantan juga bukan nak kata cakap KL tak boleh. Kelantan tu tak boleh buang dia punya essence dia tu, dia punya apa logat dia tu. Bagus orang Kelantan ni. Ada orang bukan orang Kelantan sini. Orang Kelantan semua. Nanti kadang-kadang Asobiah ni bagus juga. Ustaz Ustaz Latif. Nak pergi ke Jordan masa tu ada lebih kurang 5000 student Malaysia yang ada di Jordan nak belajar di Malaysia lebih-lebih lagi rasa tak sedap. Last-last pergi ke Gaza. Dan ketika itu Gaza alhamdulillah zaman Dr. Mursi. Senang nak masuk, senang nak keluar. Dan sempadan nak masuk ke bumi Gaza ni sempadan dia yang paling utama ialah sempadan Rafah. Yang terletak di antara Gaza dan juga tanah Mesir. Sebab tu Mesir ni adik-adik sangat penting untuk bumi Palestin. Kalau Mesir bagus, Palestin akan mudah. Kalau Mesir tak bagus, seperti majoriti waktu pemerintahan Mesir, maka Palestin dan Gaza akan berada dalam kesempitan. Sebab nak keluar kena dapat kebenaran daripada Mesir dulu. Dia buka atau tidak border sebelah dia. Sebab tu Dr. Mursi dia naik sekejap sahaja, terus dijatuhkan. Tak boleh nak memerintah lama-lama sebab apa? sebab dia baik sangat dengan Gaza banyak sangat membantu Palestin. maka saya duduk di bumi Palestin tersebut sejak tahun 2013 dan mula mengasaskan NGO Cinta Gaza Malaysia tahun 2016 berkahwin dengan wanita Palestin. saya berkahwin dengan seorang balu syahid kepada seorang komander Brigade Zodin Al-Qassam yang mempunyai lima orang anak. Jadi Alhamdulillah. Nampak muda tapi ada lima orang anak. Termasuk dua orang lagi anak Melayu yang lahir di bumi Palestin. Jadi saya ada tujuh orang anak dah. Dan sedikit demi sedikit kita membesarkan NGO kita untuk membantu penduduk-penduduk yang berada di bumi Palestin. Dan bila kita dah berada di bumi Palestin 10 tahun ni soalan yang selalu orang tanya kepada kita dia kata apa pengalaman paling pahit yang pernah dilalui di bumi Palestin Dan orang selalu nak dengar cerita tentang apa yang berlaku ketika peperangan Contohnya perang yang berlaku pada tahun 2014 yang berlanjutan selama 51 hari perang yang namanya Asfil Makkul Asfil Makkul ni berlangsung 51 hari Dan dalam tempoh tersebut saya berada di bumi Gaza Saya duduk di sebuah klinik Dan saya duduk di tingkat 5 Sebuah tingkat yang dikhususkan untuk tetamu-tetamu duduk Dan bila kita duduk di tingkat 5 ni adik-adik Dan setiap sejam dua jam sekali berlaku serangan di sekeliling kita Bangunan rumah kita ni dia akan bergegar. Rasa macam tengah main roller coaster. Goyang, rumah bergoyang rumah. Dan orang Palestin dia ajar kepada kita bila mana ada bom, roket yang meletup dekat dengan kita kena check. Rumah kita kena bom ataupun rumah orang lain yang kena bom. Kalau rumah kita kena bom, kena lari cepat-cepat. Sebab orang Israel ni cara dia warning nak bagi tahu kepada tuan rumah bahawa rumah tu dia akan bom, dia akan ketuk atap rumah. Macam mana dia, dia ketuk atap rumah? Dia hantar drone dengan roket yang kecil mengebom atap rumah yang nak dibom. Selepas dia bom dengan drone, 3 4 minit selepas daripada tu dia akan hentam dengan F16, F35 dan sebagainya meranapkan seluruh bangunan tersebut. Jadi bila mana rumah kita kena ketuk atapnya, kita kena check. Rumah kita yang kena ketuk ataupun bukan rumah kita? Kalau bukan rumah kita, alhamdulillah. Dan ketika itu saya masih bujang tahun 2014, tak banyak sangat kebimbangan kita hanya nyawa kita yang perlu diselamatkan kalau jadi apa-apa. Dan ketika itu bulan Ramadan. Saya baru saja masak nasi Masak daging sambal hitam Bau menusuk hidung Dah nak dekat dengan azan maghrib Tiba-tiba Dua letupan kedengaran dekat dengan rumah Kita pun buka lah tingkap nak tengok Kawasan mana yang kena bom Rumah kita ke bukan rumah kita Kila Kita buka tingkap tengok Oh rupanya rumah sebelah rumah kita yang kena bom Alhamdulillah Selamatlah rumah kita tutup balik tingkap sambung buka balik, buka balik puasa esoknya kita tengok sahabat-sahabat kita turun berkumpul di tempat yang telah kena bom kita tanya kepada mereka apa sebenarnya yang berlaku mereka sebutkan oh rupa-rupanya rumah di sebelah rumah kita ni digunakan oleh Mujahidin Brigade Azuddin Al-Qassam sebagai tempat simpanan roket mereka. Dia mujahidin ni dia tak boleh Ataupun tak ada tempat untuk simpan senjata mereka secara khusus Sebab dia bukan tentera Maka rupa-rupanya rumah sebelah rumah kita ni Digunakan oleh mereka untuk simpan roket mereka Kena bom dengan Zionis Israel Tapi Alhamdulillah roket-roket tak meletup Sebab belum dipasang peledak Jadi adalah rezeki untuk kita berjumpa hari ini Ataupun bila orang tanya kepada saya apa pengalaman paling pahit saya pernah lalui dalam bumi Gaza. Biasanya orang nak dengar cerita apa yang berlaku dalam perarakan aman The Great Return March yang bermula pada 31 Mac 2018. Tindakan yang diambil oleh orang-orang Palestin untuk pergi ke sempadan-sempadan di antara Gaza dan juga tanah haram Israel tanpa membawa apa-apa senjata dengan satu tujuan menarik semula perhatian orang-orang Islam yang telah lupa dengan isu Palestin untuk melihat semula apa yang sedang berlaku di sana maka para pemuda ini turun tanpa membawa apa-apa berarak puluhan ribu para pemuda dan kita bersama-sama dengan mereka turun ke sempadan mendekati sempadan sedikit demi sedikit dan setiap kali mereka bertakbir Allahu akbar kita dapat semangat bergerak satu langkah ke hadapan Allahu Akbar Kita bergerak lagi satu langkah ke hadapan Di hadapan kita penuh tentera Zionis Israel berjaga Dengan sniper yang menyorok di belakang benteng-benteng pasir Dengan kereta-kereta kebal yang meronda Dengan kenderaan-kenderaan berperisai Tetapi kita ambil semangat daripada orang-orang Palestin Para pemuda ini Kita bergerak Semakin lama semakin dekat dengan sempadan Setiap kali kita dengar bunyi tembakan dilepaskan, maka kita tengok di sekeliling kita. Dari mana datangnya suara sorakan, Asyahid! Asyahid! Kita tengok siapa yang telah mati syahid. Kalau dekat dengan kita, adalah rezeki kita pergi menyambutnya, didukung dan dibawa beramai-ramai masuk ke ambulans. Kalau jauh, kita tengok daripada jauh bagaimana mereka cuba untuk diselamatkan. Di sebelah kanan kita ada kumpulan-kumpulan pemuda Yang kita namakan sebagai unit pagar Unit pagar ni kerja mereka, mereka ada satu tali yang panjang dipasang dengan cangkuk besi Mereka cuba lari ke pagar-pagar pemisah di antara Gaza dan Tanah Haram Israel Dipasangkan cangkuk-cangkuk tersebut, ditarik beramai-ramai cuba untuk dijatuhkan pagar-pagar pemisah Dan pagar pemisah ni dia ada tiga lapisan di antara Gaza dan Israel Tak pernah ketiga-tiga lapisan dapat dijatuhkan. Tetapi pemuda ini dia tak berputus asa, dia terus dan terus mencuba. Di sebelah kiri kita ada satu unit lain. Kita panggil sebagai unit tayar. Unit tayar ni dia buat apa? Dia bawa tayar. Pergi dekat dengan pagar pemisah, dinyalakan tayar-tayar tersebut dibakar supaya keluar asap yang tebal. Dapat mengaburkan mata sniper Zionis daripada melihat pemuda-pemuda yang sedang mara di hadapan. dan pakar tak pakar sniper sniper Zionis ni adik-adik saya lihat di hadapan mata saya bagaimana mereka menggunakan sebutir peluru boleh menumbangkan tiga orang pemuda tembak ke kaki pemuda yang pertama tembus masuk kaki pemuda yang berada di belakangnya tembus masuk kaki pemuda yang ketiga baru berhenti peluru tersebut ketiga-tiga pemuda yang ada di depan kita jatuh kaki cedera, kaki putus kita Alhamdulillah orang yang keempat jadi tak kena peluru jadi lepas ni Haji Jo kalau nak ikut demonstrasi insya Allah di bumi Palestin pastikan ada sekurang-kurangnya tiga orang kat depan baru boleh selamat jadi kita duduk ketika itu dan kita melihat orang yang kakinya putus orang yang tangannya tercabut Orang yang kepalanya ditembak Orang yang kakinya tergantung dengan kulit sahaja di kakinya Nak tercabut keseluruhan kakinya Dan ketika itu yang syahid 60 orang Dalam masa beberapa jam perarakan Antara yang syahid Ialah paramedik Yang masyur yang namanya Razan An-Najjar Ditembak dengan peluru Yang namanya cukup lembut butterfly bullet dia bagi nama bullet dia tu peluru dia tu butterfly bullet sebab apa namanya butterfly bullet sebabnya bila mana ditembak ke tubuh orang yang nak ditembak dah masuk ke dalam tubuhnya barulah dia akan berpusing macam butterfly merobek seluruh organ dalaman orang yang ditembak barulah dia keluar daripada batang tubuh tersebut dan itulah yang berlaku ke atas Razan An-Najjar kalau kita tengok dia pergi selamatkan orang yang ditembak nak patah balik bawa ke ambulans ditembak daripada belakang jalan masuk peluru di sebelah belakangnya kecil tapi di sebelah besar sebelah depan besar lubang yang besar tempat keluar tempat keluar peluru tersebut ramai orang yang nak dengar cerita-cerita macam tu baru dia boleh timbul simpati terhadap apa yang berlaku di bumi Palestin. tetapi adik-adik untuk saya kisah yang lebih menyedihkan ialah bila mana datang seorang sahabat dia kata kepada saya, anak saya ni sakit leukemia. Saya nak minta kepada NGO awak bagi ubat supaya saya boleh bagi kepada anak saya ini. Mudah-mudahan dia boleh sembuh. Kita sebut kepada dia minta maaf, tak boleh nak bagi ubat kepada tuan hari ini. Tak ada sumbangan yang boleh kita bagi. Akaun NGO kosong. Dia kata tak apalah, terima kasih kalau begitu insya-Allah kita cuba usahakan daripada tempat yang lain. Dua bulan selepas pada tu Jumpa kawan yang sama di masjid Bila kita jumpa dengan kawan kita ni Kita tanyalah khabar anaknya Dia kata Alhamdulillah Anak aku telah pun selamat Di sisi Tuhannya Mati anaknya rupa-rupanya Tak dapat nak beli ubat Mati di hadapan mata Setelah sakit yang panjang Ataupun pengalaman pahit kita yang lain bila orang tua datang minta sumbangan dengan kita. Kita sebut kepada dia tak boleh nak bagi sumbangan, tak ada sumbangan ketika ini. Maka apa yang dibuat oleh lelaki ini? Dia angkat tangan ke langit, dia berdoa. Ya Allah, bagilah perang melanda bumi Palestin, bagilah Gaza kena serang ya Allah. Sebab bila Gaza kena serang barulah orang Islam diingat. Saudara-saudara mereka yang ada di bumi Palestin. Di luar daripada waktu peperangan mereka akan melupakan Palestin ini. Adik-adik yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah sekalian. Saya nak akhiri perkongsian kita pada hari ini dengan sebuah kisah. Dan kisah ni kisah yang berlaku sangat dekat dengan seorang yang sangat saya kasihi. Iaitu anak tiri saya yang pertama namanya Naim. Naim ni ayahnya seorang komander Brigade Azuddin Al-Qassam syahid pada tahun 2008 dalam usaha untuk melaksanakan sebuah operasi masuk ke dalam tanah haram Israel dan Naim ni memang budak yang cerdik saya kenal dengan dia mula-mula pun untuk bawa dia ke Malaysia masa tahun 2014 sebab ketika itu dia sudah pun bermusafir ke banyak negara bercakap tentang isu Palestin. masa tu umurnya 14 tahun dia telah sampai ke Jordan telah sampai ke Australia bercakap tentang isu Palestin, pernah dapat jemputan untuk ke Tunisia bercakap tentang Palestin. Maka kita kenal dengan Naim. Dan satu hari kita nampak dia duduk seorang diri dalam keadaan murung. Kita tanya kepada sahabat-sahabat dia apa masalah dia, kenapa dia kesedihan. Mereka sebutkan bahawa dia adalah seorang anak kepada Asyahid. As Setiap kali datang ulang tahun peristiwa syahidnya ayah dia, maka dia akan kemurungan. Kita tanya kepada Naim bagaimana peristiwa syahidnya ayah dia. Dan dia menceritakan kisah yang saya tak akan lupa sampai bila-bila. Dia ceritakan bahawa 6 bulan terakhir ayahnya hidup, ayahnya jarang-jarang balik ke rumah terlalu sibuk dengan operasi yang dibuat. Satu hari ayahnya balik, bawa bersama-sama dengannya shawarma dan juga anggur. Shawarma kenal shawarma? Tak kenal. Kata kena shawarma ni. Sandwich sandwich. Kebab. Ha. Dia bawa kebab dan juga anggur. Tapi kebab dan anggur yang dia bawa tu cukup untuk istrinya makan dan anak-anaknya makan, tak cukup untuk tak cukup untuk dia sendiri makan. Sebab apa? Sebab Mujahidin Al-Qassam yang kalian nampak hebat melepaskan roket memegang senjata melawan Zionis Israel. Sebenarnya ramai daripada mereka hidup dalam kefakiran dan mati di dalam kefakiran. Tahun 2013 saya ingat datang sebuah NGO ke bumi Gaza, kami dibawa bersama-sama menziarahi mujahidin di sempadan. NGO ni dibawa makanan, makan malam untuk dia bagi makan kepada sahabat-sahabat kita. Kita agih-agihkan makanan, tiba-tiba ada seorang sahabat dia tak nak makan makanan yang kita bagi, dia ambil dia simpan dalam beg. Lalu kita tanya kepada ketua dia sebab apa dia tak nak makan makanan yang kita bagi. Ketua dia kata apa? Ketua dia kata sebenarnya pemuda ini adalah pemuda yang sangat miskin. Dia keluar meninggalkan rumahnya dalam keadaan isteri dan anak-anaknya belum lagi makan. Jadi dia tak sanggup nak makan dan kenyang dikala anak dan isterinya berada dalam keadaan kelaparan. Jadi dia pun simpan roti tersebut sampailah kepada waktu subuh mereka balik daripada tugas murabitin di sepanjang sempadan lalu dia agih-agihkan makanan dimakan bersama-sama dengan ahli keluarganya. Maka Ashraf ni dia balik tak cukup makanan yang dia bawa dia minta isterinya sediakan makanan sikit dia makan sendiri. Kemudian dia bermain dengan anak-anaknya melepaskan kerinduan seorang ibu kepada seorang ayah kepada anak-anak dan anak-anak kepada ayah yang telah lama tidak ditemui. Bila dah habis main semua, isterinya sibuk di dapur, dia panggil Naim. Dan Naim ketika itu umurnya 8 tahun. Dia kata, Naim, meh duduk kat sini, aku nak kabar kepada mu satu benda. Naim pun duduk sebelah ayahnya. Ayahnya kata apa? Ayahnya kata, wahai Naim, esok aku akan mati syahid. Esok aku akan mati syahid dan orang-orang yang berada di bumi Palestin para mujahidin mereka ni ada rasa dalam diri mereka ada sixth sense setiap kali ataupun bila mana datang mauid masa untuk janji temu mereka dengan Allah nak syahid ni mereka dapat rasa dalam hati mereka akan berubah sedikit perangai dia dia kata kepada Naim Naim esok aku nak mati syahid lalu budak yang usia 8 tahun bangkit bangun nak bagi tahu kepada ibunya ayahnya bagi tahu esok aku nak mati syahid ayahnya tarik tangan Naim dia kata kepada Naim wahai Naim apa yang aku khabarkan kepada engkau ini adalah urusan orang lelaki sahaja jangan kau sibukkan ibumu dengan berita ini sampailah betul-betul aku mati syahid barulah kau khabarkan kepadanya apa yang berlaku lalu dia pesan kepada Naim dengan tiga pesan dia kata kepada Naim Pertama sekali wahai Naim Jangan kau membiarkan ibumu Merasakan seolah-olah Dia sudah kehilangan suami Dan jangan membiarkan adik-adikmu Merasakan seolah-olah Mereka sudah kehilangan ayah Maka Naim pun jaga Ibunya sungguh-sungguh Ibunya semua benda yang dia nak buat Dia rujuk kepada Naim dulu Dalam keadaan Naim masih lagi kecil ketika itu 8 tahun masa saya nak kahwin dengan ibunya antara orang yang paling lama kita bincang dan kita tunggu keputusannya ialah Naim walaupun umurnya ketika itu baru 15-16 tahun Naim membesarkan adik-adiknya pagi-pagi dikejutkan, dimandikan, dihantar ke tadika dibuka gerai jagung, jual jagung untuk membantu ibunya dia ikut pesan yang disampaikan oleh si ayah. Kemudian ayahnya kata, pesan aku yang kedua pegang Al-Quran dan jangan jauh dengan Al-Quran. Al-Quran ni adalah cahaya. Selagi mana kau pegang kepada Al-Quran, maka kau tidak akan sesat. Dan ini pastinya pegangan yang adik-adik yang berada di sini juga kena pegang kemas-kemas. Dan yang ketiga disebutkan wahai Naim engkau kena teruskan perjuangan yang telah aku mulakan dan jangan sekali-kali engkau meninggalkan perjuangan pembebasan bumi Palestin. Dan Naim alhamdulillah hari ini meneruskan perjuangan ayahnya di bidang politik dan dakwah. Sekarang usianya 22 tahun, tahun akhir di Universiti Islam Gaza di bidang sains politik. Dan hari ini berada di Turki mengikuti bengkel sains politik di Turki Minggu lepas berada di Germany Mengikuti bengkel sains politik di Germany Yang dikhususkan untuk pelajar-pelajar, PhD dan juga Masters Tetapi Naim ni di peringkat degree dijemput untuk ikut sebab dia bijak Maka Naim bila dia dengar pesan ayahnya disimpan di dadanya Esok paginya dia keluar daripada rumah Dia pergi ikut kelas renang sebagaimana yang ayahnya suruh. Balik sekitar waktu zuhur, orang ramai sudah berkumpul di rumahnya. Ditanya kepada pak cik, pak cik, mak cik, apa yang telah berlaku? Mereka sebutkan bahawa ayahmu telah pun mati syahid. Ditanya di mana ayahku aku nak tengok. Ditunjukkan kepadanya satu bungkusan yang kecil disebutkan kepadanya itu ayah engkau. Tempat dia nak buat operasi meletup. Sampai sekarang tak tahu sebabnya sama ada bahan-bahan di sana meletup ataupun dibom oleh Zionis Israel. Tetapi ayahnya berkecai badannya. Tak bersisa melainkan satu bungkusan yang kecil. Itu je yang dapat dikutip oleh orang yang pergi menyelamatkan ataupun tengok keadaan di sana dapat dikutip dicam ini bahagian daripada ayahnya dibungkus dibawa balik maka itu keadaan anak-anak di bumi Palestin saya yakin dan saya percaya kalian yang berada di sini tidak diuji dengan ujian sehebat itu kita alhamdulillah ramai yang mak ayah masih ada makanan kita cukup kita tak payah besarkan dan tarbiyah adik-adik kita ustaz-ustaz kita baik Sistem yang kita ada cukup untuk menjadikan kita orang-orang yang hebat. Sebab itu saya meletakkan harapan yang cukup tinggi kepada kalian yang berada di harapan saya jadi ejen-ejen penyebar kepada isu Palestin. Buat bersungguh-sungguh apa yang kalian lakukan insya-Allah kalian juga akan mewarisi perjuangan sebagaimana mereka sebelum daripada kalian telah berjuang. Dan sebenarnya secara jujur saya sebutkan banyak tempat saya ceramah banyak pusat ilmu saya masuk Pondok Sungai Durian ni Dia ada aura dia Kalau tanya kepada orang, -orang Gaza Atau kepada orang Malaysia Yang masuk ke bumi Gaza Dia masuk je ke dalam Gaza Dia dapat rasa perubahan persekitaran tersebut Beza walaupun sebelah-sebelah dengan Mesir Pernah menjadi satu tanah Bau angin dia berbeza Darah yang begitu banyak menyimbah tanah Bumi Palestin itu membuatkan rasanya berbeza. Dan pondok Sungai Durian ini dia ada ada rasa dia, dia ada aura dia, dia ada kehebatan dia yang tersendiri. Dan orang yang betul-betul masuk nak cari kebaikan dia akan jumpa kebaikan. Orang yang datang nak main-main, datang nak buat kerja tak bersungguh-sungguh, maka dia akan kekecilan dan ketinggalan. Sebab itu adik-adik gunakanlah peluang yang ada sebaik-baiknya untuk terus kekal berada di sini. Tamatkan di sini, teruskan perjuangan di tempat-tempat yang lain. Wallahu a'lam. Adik-adik habis di sini ada peluang untuk sampai ke bumi Gaza kalau mesti benarkan, kita hantar ramai-ramai boleh. Ustaz Latif insya-Allah. Tapi kena jaga-jaga sikitlah. Kalau takut peluru, kalau takut bom, kalau takut mati, susah sikit. Sebab biasanya orang yang nak pergi ke Palestin, ke Gaza ni kita bagi tahu kepada mak ayah dia belikan dia tiket satu hala sahaja. Pergi je. Sebab dia mungkin tak akan kembali lagi. Mudah-mudahan ada adik, adik berkongsi semangat yang panjang dan besar untuk terus berjuang di negeri kita, di negara kita dan untuk umat Islam secara keseluruhan dan mudah-mudahan kita ada peluang untuk bertemu di masa-masa yang akan datang. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته